أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم يا معلم إبراهيم العلم علمنا ويا معلم سليمان الحكم فهمنا ففهمناها سليمان وكل الآتين حكم وعلم وصفرنا مع داود الجبال يصبحن والطير وكنا فاعلين الحمد لله بشكر كذا الله سبحانه وتعالى بالنعمة dan inayahnya dapat lagi sama-sama kita berada dalam majlis ilmu seumpama ini kerana kita masih lagi berada dalam surah Ar-Rahman dan insyaAllah pada pagi ini kita masuk pada ayat yang ketiga dan keempat Setelah mana kita kupaskan ayat-ayat yang yang pertama, Ar-Rahman. Ayat yang kedua, Al-Namal Quran. Dan kita ceritakan dalam surah Ar-Rahman ini adalah cerita tentang pemurahnya Allah. Dan pemurah kalau kita boleh bagi dua, ialah pemurah dunia dan akhirat. Maka dalam surah Ar-Rahman, Allah Ta'ala cerita bagaimana pemurahnya Allah di dunia dan menceritakan juga pemurahnya Allah di hari akhirat kelak dengan sifat Rahman atau Rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan ini berbeza dengan surah sebelumnya. Surah Al-Qamar ialah surah ancaman, surah ketegasan, surah yang menceritakan Allah Taala turun azab kepada umat-umat terdahulu, -umat kaum Ad, kaum Tsamud dan sebagainya. Tapi dalam surah Ar-Rahman Al ini Allah Taala menenangkan keadaan, melembutkan orang yang membaca dan mendengar surah ini. Baik, ayat yang ketiga dan keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqal insan 'allamahu bayan Khalaqal insan 'allamahu bayan Sebelum Allah Subhanahu wa taala ciptakan manusia, Allah Taala dah sediakan perancangan untuk manusia iaitu Al-Quran. Seolah-olah manusia ini berada di muka bumi ini Perlu bukan seolah-olah, sememangnya berpandukan kepada Al-Quran yang telah, kalau kita kata manual lah, manual kerja dia. Sebelum masuk kerja, dah ada manual dia. Apa yang kamu kena buat, apa yang kamu tak boleh buat, apa yang kamu, dan sebagainya. Bila dia masuk kerja saja menjadi manusia, dan kita kata tugas manusia, salah satunya lah, ikhwamatu dhim melaksanakan apa yang diperintahkan Allah kepadanya maka itulah Al-Quran tadi dengan rahmat Allah Allah Ta'ala bekalkan kepada kita Al-Quran Khalaqal insan dialah yang telah mencipta semua manusia kalau ikut dalam tafsirannya ialah Nabi Adam AS min tura. kemudian ciptakan manusia min sulalati daripada apa, seperti, seperti air mani untuk manusia berkembang selepasnya Allamahul bayan dialah juga yang telah menganugerahkan kebolehan pada manusia untuk memberi dan menerima penyataan tadi. Ini relate dengan ayat Al-Quran tadi. Allah Taala ajar manusia Al-Quran. Kemudian apa dia? Ajarkan keterangan-keterangan daripada Al-Quran. Al-bayan makna keterangan, huraian daripada Al-Quran. Maksudnya huraian pun Allah Taala yang ajarnya bukan kita pandai-pandai. Allah Ta'ala berikan kepada kita Al-Quran Dan penghuraian kepada Al-Quran itu yaitu Al-Bayan tadi Allah selaku Ar-Rahman telah menciptakan manusia Dengan melanggulakan cipta manusia yang pertama Nabi Adam AS Apakah kaitan Ar-Rahman dengan cipta manusia tadi? Yang pertama Ar-Rahman ini telah menentukan pertembungan di antara Benih lelaki dan perempuan Telur perempuan dalam rahim wanita bagi menentukan satu persenyawaan dan aimani yang kerdil sperma orang biologi belajar sperma aimani itu kenderaan di dalamnya ada sperma sperma ini adalah terlalu kerdil terhina dan amat kecil sifatnya mudah resap ke dalam telah berjaya berkembang menjadi segumpal darah yang berada di dinding rahim kemudian ia menjadi tulang temalang dan dilengkapi dengan daging sehingga lengkap menjadi seorang bayi bergelar manusia setelah berlalu 9 bulan lamanya inilah perkembangan biologi bayi tersebut yang diciptakan oleh Allah Rahman pada masa ayat ini turun dalam surah Al-Mu'minun ya eh, surah Mu'minun menceritakan manusia summa khalaqnal nutfah talaqah fa khalaqnal alaqah khalaqna ta mudghah fa khalaqnal mudghah idhama فكسونا العظام لحما thumma anshanahu خلقا آخر فتبارك الله أحسن Allah Ta'ala detailkan apa yang berlaku dalam perut si ibu ini pada masa itu orang Arab tak tahu lagi apa berlaku bila berkahwin saja berlaku persenyawaan tiba-tiba jadi bayi 9 bulan apa berlaku dalam perut mereka tak tahu maka Allah Ta'ala cerita dalam surah Al-Mu'minun ayat 14 Kemudian aku jadikan dia bersetitis aimani ini adalah alaqah. Alaqah ni macam satu benda yang tergantung di dinding rahim. Itu pasal orang konseling dia konselor dia kata manusia ni dilahirkan sebagai juara, dilahirkan sebagai juara. Berapa banyak benih ataupun kita kata sperma yang dikeluarkan doktor doktor tahu lah yang belajar biologi berapa juta. Daripada jutaan itu tiba-tiba ada seorang yang jadi Johan. Mencari telur yang dirembeskan oleh perempuan tadi. Telur tu datang bayi nasulbi Lelaki datang daripada sulbi, perempuan datang daripada terpuat dari dia. Taraib di sini, bayi nasulbi wataraib. Mereka bertemu, bukan menanti. Ada orang kata dia menanti telur ini tidak. Dia sama-sama mencari. Bila mereka dapat orang kata Johanna bertemu telur dengan sperma tadi, terus lari ke dinding rahim untuk mengucapkan kami juara sampai ke garis penampak dan bergantung dekat rahim perempuan maka di situ dipanggil alam itu yang kita baca iqra bismi rabbikal khalaq khalaqal min alam. Nah, itu dia Allah Taala jadikan manusia bacalah yang jadikan kamu daripada alam bergantung di rahim ibu di situlah dia mula menyeduk bagaikan lintah dia menyeduk menjadi mudghah segumpal darah ada anak-anak yang mengandung lepas tu dia gugur keluar darah Ah ini dia mudrah dia tak kuat gantungan dia tadi jatuh maka bergantung di situ mudrah terlalu lemah kemudian daripada mudrah itu Allah telah jadikan mereka ini alaqa kemudian mudrah segumpal daging kemudian keluarlah tulang fakasawna idham ini kami saluti tulang ini dengan daging maka jadilah satu manusia Fakabarakallahu ahsanul khalikin Sembilan bulan keluarlah manusia tadi Masa duduk dalam perut Ada tali pusat Dan tali pusat ni orang dah kaji Saya tak tahu macam mana dia buat kajian Boleh simpan tali pusat ni dalam peti mana kan? Lepas tu kalau berlaku Satu aksiden kepada budak ni Lepas tu Tidak ada step up dia Boleh ambil tali pusat tu Letak pada dia dan dia membiak Menjadi ganti daging yang telah hilang macam mana ciptaan manusia mau nampak tak tahulah Kita simpan dari pusat Tapi ada tempat simpan Bayar dia macam bayar Sewa emas di kabin rakyat lah Tak bayar Bayar macam tali pusat kita Ditanam macam tu Dalam tali pusat tu ada tiga lainnya Satu lain untuk makan Satu lain untuk buang Dan satu lagi adalah lain untuk um, pernafasan. Pernafasan. Itu pasal duduk dalam tidak lemas Cuma doktor kata, oh budak ni dah lemas Itu bila dia nak, nak keluar nak. Tiga tadi, kotor, Maka habislah hubungan bayi tadi Dengan ibunya Dengan ibunya, potong Tapi hubungan manusia tadi dengan Allah masih kekal Kerana Allah yang bawa tadi Benih tadi bertemu dengan telur Begitu lemah disebut sini Tidak ada apa-apa pun Kita pun tak tahu duduk dalam perut tadi Tiba-tiba eh dia membesar perut ni Dah bergerak pun bayi dalam perut ni. Dah lahir pun bayi. Siapa yang punya kerja? Tak pernah kita kata, oh ini Allah tak ada. Oh terima kasihlah suami, terima kasihlah isteri dapat melayakan saya, Zulia dan sebagainya. Padahal yang terima kasih sebenarnya Allah yang menciptakan kita dengan sifat Ar-Rahman. Itu pasal Allah Ta'ala boleh. Jadikan kita fi ayyi surati masya'arakabak. Boleh jadi manusia dalam pelbagai bentuk. Nak letak mata dekat pusat, nak letak telinga dekat buku ladi, nak letak kepala dekat perut. Macam-macam boleh. Fi ayyi surati masya arakab. yang mau ada uli tepung, kata kamu mau bikin apa? Roti canai kau boleh. Apa ni apa? Macam-macam lah. apa balik macam-macam boleh buat. Tapi Allah Taala pilih Aku ada insana insan fi ahsan tapuim. Aku jadikan kamu dengan ciptaan yang terlalu baik. Terlalu cantik, terlalu indah dan tidak ada apa yang boleh tandingi kamu wahai manusia. Maka dengan sifat Ar Rahman ini, ucaplah terima kasih. Alhamdulillah. Itu pasal kita baca itu. Bagaimana bila diulang-ulang, Fatiha ya la ilahaibikumatukatibat. Maka apa kita respon kita? Tidak ada satu nikmat Allah pun yang kami dustakan. Alhamdulillah. Yang pertama, yang kedua, ciptaan di atas bukannya berakhir di situ keluarlah manusia ini daripada perut ibunya. Bahkan bayi tersebut apabila mencapai empat bulan umurnya dalam rahim ini masih cerita dalam perut lagi. Empat bulan ditiupkan di dalamnya roh. Ar-Rahman telah meniupkan rohnya ke dalam bayi itu. Kita tengok lepas empat bulan bayi ini dah mula bergerak. Thumma nufi khafi, thumma sawwa wa nufi khafi wa min ruhi. Lakum awal abu awal afida Kali ilam ma ashkuru Kami tiupkan di dalam lembaga tadi satu ruh kami maka hiduplah bayi tadi duduklah dalam ibunya sehinggalah sembilan bulan. Ketiga, berdasarkan asas penerimaan pengetahuan melalui penglihatan pendengaran semua ini, ini diproses dalam satu ruang gelap yang tidak ada cahaya pun tetapi berjaya mengeluarkan seorang insan yang begitu sempurna sekali. Dalam gelap. Itu doktor kalau nak endoskop mesti ada lampu nak tengok. Dia pun tak nampak. Dud dalam perut ibu yang gelap gelita, tak ada lampu pun. Bagaimana dia boleh buat? Dengan begitu cantik sekali gelap gelita itu. Kalau bukan Allah yang bersifat dengan Ar-Rahman. Yang ketiga, hasil dari ciptaan dalam ruang gelap di dalam rahim itu. Anak yang dilahirkan itu telah mempunyai asas-asas kuat untuk menerima pengajaran, boleh berfikir dan merancang. Kadang-kadang manusia ini tidak terfikir yang mereka sebenarnya dijadikan dari satu mekanisme yang terbaik penuh dengan kelengkapan yang terkini. Wallahu akhrajakum min butuni ummahaatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alna lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkuru Allah. yang mengeluarkan manusia daripada perut ibunya bukan doktor. Bagaimana Allah Taala buat pembukaan bagi perempuan? Nak bersalin pembukaan berapa inci Baru bayi boleh keluar Siapa yang tolak bayi tadi keluar Akhirnya keluarlah bayi tadi dengan sempurna Elok pula pusingan dia tadi Pusing-pusing akhirnya kepala duduk bawah Adalah satu dua kes bu, apa Sonsal Kepala atas punggung bawah Sonsal Tak ada dalam surah Yasin Untuk pulih Pusing bayi tadi Kadang-kadang kita macam eh, Betul ke Saya dua tiga kali dua. Laku situasi macam ni Dia selalu sang kepala Ke atas punggung ke bawah Kita pun Wabarabalana amatar Wa nisqa lamai yuhil iru Apa tu surah yasin Pusing dia Maka pun pusing lah bayi tadi Fa'idha wa khasimu mumita فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي قال ما يحيي العظام وهي رميم ayat tu kita baca dan kita pusing insyaallah itu pasal surah yasin pun antara surah untuk memudahkan seorang itu untuk bersalin orang yang amal yasin masa dia mengandung silat-silat tak sempat hospital bersalin dalam kereta di atas kemudahan dengan ayat yang berkatnya tadi keluarlah bayi tersebut bukankah semua ini rahmat nah, Allah Allah Ta'ala curaikan Khalaqal insan Khalaqal insan Dalam ayat lain Khalaqal insan amin sol kami jadikan manusia daripada tanah yang telah dibakar kemudian diberikan campuran dan akhirnya jadilah Nabi Adam AS 120 tahun. 40 tahun tanah kering, tanah basal, lepas tu tanah kering, lepas tu jadilah 40 tahun tercegak macam tu ditiupkan roh kepada Nabi Adam. 120 tahun ciptaan manusia. Tapi di sini bukan ciptaan daripada tanah daripada apa tidak ciptaan itu sendiri khalaqal insan itu rahmat Allah bagaimana kalau Allah tak ciptakan kita tak adalah kita hidup di muka bumi ini ini adalah sindiran tajam kepada orang Arab Quraisy eh kamu sedar bahwasanya Allah yang melahirkan kamu Allah yang men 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 menciptakan kamu dan sebagainya bukankah semua ini rahmat Allah yang bersifat dengan pengasihani penuh kasih sayang Ha, kita ingat ibu tu dah kasih sayang dah sangat dah kepada bayinya tadi Allah lebih sayang ibu sayang macam mana pun terlelap juga sambil-sambil ha, menyusu, terlelap sambil-sambil tengok nyamuk terlelap tapi Allah ha, tidak tidur Allah ya tak pernah tidur sinatum wala Allah tak pernah tidur menjaga manusia dia dan juga ibu dia sekali Allah, Allah jaga bukankah ini penuh kasih sayang Allah Inilah pengertian daripada perkataan al-mahul bayan dialah yang membolehkan manusia tadi memberi dan menerima ilmu daripada pembelajaran. Maka dibekalkan kita pendengaran, dibekalkan kita penglihatan, dibekalkan kita hati tiga perkara. Kita belajar ilmu, dengar, lepas tu telinga, mata, mata melihat dan hati untuk memahami. Itu pasal ada orang buat kajian masa bayi dalam perut lagi mereka dah beri dengarkan Mak Saleh dah letak dah dia punya earphone dekat perut. Dengarlah kalau mereka ni suka lagu bagi dengar lagu. Kita ayat Quran bagi dengar ayat Quran. Umur 4 bulan budak ni dah boleh mendengar dalam apa yang berlaku di luar dia boleh dengar. Lepas itu bila dia keluar saja mata dia tak berfungsi lagi. 2 3 apa minggu lepas tu baru mata dia berfungsi dia boleh nampak kenal dan sebagainya. Lepas dia membesar sikit baru hati dia boleh faham. Ini tiga alat untuk belajar. Akal tak disebut pun, akal tak disebut. Sebut mata, telinga, hati. Itulah alat pembelajaran untuk manusia. Oleh sebab itulah ramai di kalangan orang Islam yang berjaya. Mereka belajar dengan hati mereka. Bukan belajar sangat dengan otak mereka. Kalau ikut otak ni tak boleh pergi jauh. Dia just jambatan saja. Untuk kita faham betul-betul ialah hati kita. Kalau telah sebut dalam surah Qaf. Fadhakir bil Qur'an liman kanal qalbun Al qasam awal, awal syahidah. Dengarlah baik-baik bagi mereka yang ada hati. Kerana hati ini dia tiada sempadan. Ain basirah. Dia boleh tengok lebih jauh walaupun tak ada depan. Dia boleh pergi, boleh pergi, boleh pergi. Kerana Allah yang ruangkan mereka untuk belajar. Minda tak boleh. Lama-lama penat. Barat dia belajar kognitif. Anak-anak kita di sekolah diajar kognitif ada aras paham, ada aras kritik dan macam-macamnya. Ada enam aras mereka belajar untuk guna otak. Tapi tak belajar aras jiwa bagaimana untuk memahami dengan lebih mendalam. Padahal Allah Ta'ala sedia satu alam untuk belajar yang lebih ampuh iaitu hati manusia. Allah dengan tegasnya menyatakan bahawa dialah yang telah membolehkan manusia melalui pertuturan pendengaran untuk memahami, menguasai ilmu mempunyai daya berfikir dalam hidupnya siapakah jika bukan dari Allah yang bersifat dengan ar-rahman tadi itu khalaqal insan supaya manusia sedar Allah yang betul-betul menjadikan manusia untuk mereka beramal dengan Quran jadi manusia dengan Quran tak boleh lagi kalau lari saja lagi kereta dia jenis apa proton ke pergi servis tempat lain oh, bahasa. tak kacau tak kena spare part ganti dengan barang yang lain tak kena dia mesti barang dia juga kalau tidak dia tak ngam Jalan sekejap dia mula pusing Hilang elemen masuk longkang Dia kena dengan barang dia baru dia, dia dengar Sama dengan manusia Manusia mesti diganti dengan alat ganti Al-Quran Barulah manusia berjalan di atas landasan yang betul Ganti dengan izin-izin sebagaimana kita sebut semalam Komunism lah, sosialism lah, kapitalism lah Macam-macam izin ini kalau masuk dia tak ngam Rosak. Sistem ni adalah virus. Dia tak boleh masuk pada manusia. Yang boleh masuk pada manusia ialah Al-Quran sahaja. Itu. Itu pegangan kita. Orang nak pakai itu pulang lah. Tapi pegangan kita macam tu. Quran bila masuk dalam badan. Bila tu alaim ayatu zadatuhum iman. Terus menjadi tenang. Bagi benda lain dia tak boleh. Bila sebut saja Al-Quran dia tenang. Ada satu kajian di Jepun. Dia kaji tentang molekul air. Dia bagi satu muzik rancak. Satu muzik yang tenang. Dia tengok yang rancak ni kelang kabut molekul dia. Yang tenang ni relax tersusun rapi. Al-Quran dia bila dibaca pada seseorang dia jadikan orang tu tenang. Siapa yang murung, siapa yang gelung gelisah. Balik pada Al-Quran. Kita boleh baca Yasin. Allah mahu Yasin wal-Quran al-Hakim. Sampai ke akhirnya dengan berkat surah Yasin itu apa yunafis apa memberikan kita hilang segala keluh kesah subhanal munafis an kulli maghmum subhanal munafis an kulli dan sebagainya daripada surah yasin itu pengajaran allama allamahul bayan kita dah sebut al mal semalam adalah proses tak boleh hari ini belajar tu pandai tak boleh kita sebut Quran bukan senang nak sebut kalau dulu masa muda-muda tak belajar menyebut huruf oh susah kita mengajar anak-anak di sekolah rendah, kita ajar dia sebut ajar budak-budak. Sebut betul-betul zal macam mana, zai macam mana, za macam mana. Kalau tidak sampai ke dewasa dia tak boleh sebut. Bila sudah dewasa nak sebut, oh jangan cari pasal dengan dia. Dengan gigi pun dah bergoyang nak sebut, oh susah. Lepas tu dia lagi, itu pasal dia kata alamak proses. Belajar. Hari ni tak dapat, tak boleh belajar. Kita dah sebut semalam ada orang yang baca Quran tergagap-gagap. Tak apa. Dia dapat dua ganjaran. Usaha nak baca. Yang kedua ganjaran membaca Al-Quran tadi. Mengajar dengan nama semua benda yang ada di bumi ini. Bahasa yang dicakapkan oleh masyarakat manusia. Mengajar manusia menulis, memahami dan menambahkan ilmu dari masa ke semasa. Iqra' wa rabbukal akram. Alladhi'a'lamabilu kalam. Bacalah Tuhan kamu yang maha mulia. Akram. Karim mulia Akram lebih mulia Kalau kita jumpa orang tu mulia Allah lebih mulia daripada dia Allah Ta'ala bekalkan kepadanya apa yang dia tidak minta Apa makna Karim Karim ialah memberi sesuatu yang orang tak minta kita bagi Dia pergi rumah orang tu tinjau-tinjau kat bunga orkid dia cantik Dia dah tengok nak pandang Dia tak minta pun Tetapi tuan rumah ni orang yang baik hati Bila dia kata ok saya balik dulu ya Sebelum balik dia bagi buah tanah orkid dia tadi. Yang dia sayang ambil lah. Saya tak minta pun tak buat saya bagi. Itu nak menunjukkan baiknya hati tuan rumah tersebut. Allah Ta'ala bersifat. Kalau dia tu mulia, tuan rumah mulia. Allah Ta'ala lebih mulia daripada itu. Wa atakum min kulli ma Aku berikan kepada kamu apa yang kamu minta. Ada tafsir satu lagi. Ma itu bermakna nafi. Tidak kamu minta pun aku bagi. Berapa banyak kita minta, kadang-kadang Dapat, kadang-kadang tak dapat Allah Ta'ala ganti dengan yang yang lain Yang sesuai dengan kita Tak sesuai budak ni naik motor Minta motor dengan ayah Tak sesuai, awak sekolah rendah Ayah dia ganti dengan motor sikat Dengan bas Contohnya macam itulah Allah Ta'ala mungkin tak sesuai dengan kamu Kami bagi benda lain Yang kedua, mengajar manusia membolehkan mereka berfikir Mana yang baik dan mana yang buruk mengikut fikiran yang ada yang dibantu oleh al-Quran dan pengutusan rasul untuk mendapatkan kehidupan yang sempurna di dunia dan di akhirat. Itu kita kata Ar-Rahman tadi membimbing kita dengan al-Quran untuk menentukan mana yang baik mana yang buruk. Apa yang dilarang oleh syarak mesti ada keburukannya. Kalau ikut akal manusia kalau manusia yang minum arak tu dia kata arak ni bagus lah boleh memanaskan badan tu utamanya kami berada di tempat yang sejuk boleh itu boleh ini tapi dia menghilangkan akal Islam tak suka akal dihilangkan macam-macam boleh buat maka arak haram dada haram apa saja berkaitan dengan merosakkan akal haram apa saja yang merosakkan badan haram senang apa saja yang diharamkan oleh Islam mesti dia akan datang ke itu. Tidak ada orang tahu kecuali Islam bagi tahu oh, ini, ini. Ada orang dia makan darah, dia sembun, potong dia cucuknya binatang tu dan akhirnya dia tak ada darah dia makan. Islam haramkan darah. Dia minum darah tadi sebelah mana Afrika ke mana. Dia kata bila minum darah kita menjadi kuat. Minum darah ular pun ada. tim kobra. Dia potong kepala ular, dia tuang dalam cawan, dia bagi minum dengan sakti. Sakti ular tadi. darah ular itu haram. Darah itu. Darah itu dia membawa DNA binatang tersebut. Itu perangai ada macam binatang pun. Dia makan darah binatang itu perangai ada pun sama dengan binatang itu. Kerana dia bawa DNA itu. Itu pasal Islam haram dan damun masbuah. Darah yang mengalir. Islam haram haramkan. Mengajar manusia mengenal diri sendiri dengan bersifat mereka sebagai manusia. Ini membantu mereka untuk mereka cipta suatu kemudahan yang mengikut kemampuan, kebolehan dan teknologi bagi kegunaan hidup seharian mereka. Tengok manusia ada akal dia boleh berfikir. Manusia ada fikiran mereka boleh hidup di atas muka bumi ini. Tapi Al-Quran mengajar lebih daripada itu. Bukan saja di bumi ini. Bahkan di akhirat nanti pun kamu pimpin bersama dengan Al-Quran. Al-Quran tak pernah tinggalkan kita. Masa di pada masyar kita dalam keluh kesah. Hal lari semua. Anak bini semua lari. Bos tak bos semua. Cabut lari semua. Tiba-tiba datang seorang sebelah kita. Dia tutup dengan siku. Dia kata, kamu ni siapa? Kita kamu ni siapa? Akulah surah sejadah yang kamu baca dulu. Lepas dia kata, Allah boleh izin tak aku untuk aku bantu kawan ini? Allah Ta'ala tanya kenapa? Dulu di dunia dia baca aku Sekarang aku nak bantu dia ha, Itu kita kata syaaf daripada Al-Quran Lantas surah sejarah buka sayapnya Orang yang membacanya dulu di bawah sayap surah sejarah tadi Ini nampak Al-Quran tak akan tinggalkan kita Wa kullu jalisin la yumalu hadithuh Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula Kata Imam Syatibi Sebaik-baik teman ialah Al-Quran Bersembah dengannya tak memboringkan Duduk dengan orang lain boring aku kau ni tak ada kerja lain cerita pasal burung aja. Aku kau ingat aku ni suka sangat ke tangkap burung aku Cerita. Yang kaki pancit, cerita pasal pancit. Yang kaki bola aku tengok nak bola semalam siapa yang menang? Alah. Kau ingat aku ni kaki bola apa? Tapi bersembang Al-Quran baca surah Fatihah lah apa ayat kursi tak pernah boring kata ibu wa khairu jalis jalis teman la yumallu hadithu tidak menggoringkan perbualan dengannya fatazdadu yazdadu wa tartadu yazdadu fihi tajammula bila kita ulang baca ulang baca menambahkan lagi keindahan pada diri kita kita boleh tengok orang yang hidupnya dengan al-Quran hidupnya tenang mukanya ceria dia tak ada masalah apa kerana Quran dah beri syafaatnya di dunia apatah lagi di dalam kubur kita katakan semalam surah tabarakal ladzi masuk di padang mahsyar mana-mana surah yang kita amalkan maka dia datang semua Apatah lagi kalau dia amat 30 juzuk Al-Quran. Oh, Allah Akbar. 30 juzuk datang. Satu-satu bergebut-gebut nak bantu kita. Dengan surah Baqarahnya, surah Al-Ibrahnya, surah apa semua. Pada masa itu baru kita kata, Ya Allah sepenuhnya. Quran yang aku baca hari itu dah datang bertemu dengan kita. Itu yang dia kata. al quran Syukur sangat. Allah Ta'ala berikan kita Al-Quran. Dan juga Al-Lam bayan Kefahaman daripada Al-Quran. Bukan senang. Allah Ta'ala nak bagi kita faham. Jadi Allah yang berikan kita fah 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 faham apa Sulaiman wa kullana ataina hukma wa ilma wasakharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa at-tayr fakunna fa'ilin Ar-Rahman lah sikit lagi yang mencipta manusia semuanya sama ada anda percaya atau tidak <laughs> kita percaya atau tidak tapi kita yakin Allah yang menciptakan kita Allah itu bersifat Ar-Rahman Inilah nikmat yang terbesar diberikan kepada manusia. Apa nikmat dia yang terbesar? Al-Quran. Yang kedua ciptaan manusia. Yang ketiga ialah Islam yang ditiupkan kepada diri kita. Mujur sangat. Kita dilahirkan sebagai seorang Islam. Orang lain tercari-cari Islam. Keluar daripada perut tak tahu apa agama. Kita alhamdulillah mendengar azan pada kat telinga kita. Oh, kita adalah orang Islam. Kembali kepada Allah. Orang lain tercari-cari tak tahu Duduk dalam masyarakat Islam pun tak dapat Islam tadi kerana tak diberikan hidayah oleh Allah. Maka nikmat yang terbesar ialah nikmat iman dan Islam yang diberikan. Apa guna sempurna tubuh badan tapi bukan menjadi seorang Islam. Tidak dapat nikmat itu. Manusia perlu fikir asal-usulnya dan pada mana kita datang. Bibit-bibitnya, liputannya dan hidayahnya perjalanan hidupnya. Serta hidayah yang nak diberi cantuman semua ini. Melahirkan pengertian yang berbunyi. Khalaqal insan alamahul bayan. Itulah sahaja tuan-tuan. Yang dapat saya kongsikan. Empat ayat kita dah hafal dah. Ar-Rahman alamal al Quran. Khalaqal insan Allamahul bayan. Habis satu cerita. InsyaAllah pagi esok kita masuk satu bab yang baru Bagaimana Allah Ta'ala kata Asyamsu As bihusban Bagaimana Allah Ta'ala nak Ceritakan langit dan bumi Allah Ta'ala jadikan semua Sujud kepada Allah Kita duduk di mana Semua yang duduk di langit dan bumi Sujud kepada Allah Kita kalau tak sujud juga sajalah Masuk dan dewan semua orang berdiri Awak tak berdiri ke? Kan? Tak, sajalah. Ni kenapa tak berdiri awak seorang saja tak berdiri tau. Nah. Orang lain semua berdiri. Orang lain semua sujud kepada Allah. Itu yang di akhirat nanti bila Allah Ta'ala muncul dengan selayaknya. Malaikat kata semua daripada masyarakat sujud kepada Rabbul Alamin. Semua akan sujud. Kecuali mereka yang tidak dibenarkan sujud. Maka ditanya kepada dia, kenapa kamu tak sujud? Aku tak boleh sujud kerana ada besi di belakang aku. Halang aku daripada sujud kerana di dunia dahulu aku tidak sujud kepada Allah maka di akhirat kamu tidak akan dapat sujud kepada Allah. Moga-moga kita kekalkan sujud kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadi kita, yang mencipta kita, yang membimbing kita, yang memberikan nikmat yang terbesar iaitu Al-Quran, Islam dan iman kepada diri kita. Moga-moga ini kekal sehinggalah kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang baik itu datang daripada Allah. Lemah dan kurang kelemahan saya. Aku laqul li hadza wa al azim Assalamualaikum assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.